الوصية الثانية وهي حق المكلف العبد الذي تفضل الله تعالى به عليه، وهو أن تمحو حسنته خطيئته، بمعنى إذا أخطأ خطأ ثم عمل حسنة يمحى ذلك الخطأ كأن لم يكن، بل من فضل الله أن الحسنة تضاعف. ومن عظيم بلاغة هذا الحديث والحكمة التي تضمنها مجيء هذه الوصية بعد الوصية الأولى، لأن في الوصية الأولى أمر العبد بأن يتقي الله حق تقاته، وقلنا بأن التقوى معناها أن ينتبه للجليل قبل العظيم، وأن يترك الصغائر قبل الكبائر، وأن يراقب الله تعالى في السر والعلن، وما هو ما لخصه قوله تعالى واتقوا الله حق تقاته. فقد يفهم أحد من هذا أن التقي لا بد أن يكون معصوما من الخطأ، لا بد أن يكون مثل الملك ما يخطئ، وإلا لا يكون تقيا. لكن ليس هذا هو المقصود. المقصود أن التقي قد يقع في الخطأ، قد يقع في الإثم، قد تضعف نفسه، قد يرتكب منكرا، قد يفعل، كل هذا وارد، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. هذه طبيعة البشر التي خلق الله تعالى. لكن بماذا يتميز المتقي؟ المتقي يتميز بأنه سريع الأوبة إلى ربه، كلما أخطأ رجع فورا إلى الله فتاب فمحى الله خطيئته وبدلها حسنة. وهذا معنى قوله أتبع السيئات الحسنة التقوى، يعني كأن الخالق النبي صلى الله عليه وسلم يقول التقوى ليس معناها أنك لا تخطئ، لا، معناها أنك إذا أخطأت تتوب فورا. ولذلك الله تعالى قال عن المتقين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. هذه صفة المتقي، أنه إذا أخطأ يرجع إلى الله تعالى ويستغفر ويتوب. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم علمنا صلوات ربه وسلامه عليه أن نستغفر ونكثر من الاستغفار، لأن الاستغفار هذا هو الذي يمحو الله تعالى به الخطايا. فإذا ليس معنى التقوى أنك لا تخطئ تماما، ولكن التقوى هي معناها أن لا تصر على الخطأ وأن تسرع الأوبة. وهذا من كريم فضل الله تعالى على عباده أنه فتح لهم هذا الباب وجعله حقا عليه. كلما تبت إلى الله تعالى ورجعت قبلك الله تعالى وقبل توبتك، ولكن بشرط أن تكون التوبة بشروطها. ولو تكررت في اليوم الواحد 20 مرة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 70 مرة. فمهما تكررت التوبة والاستغفار إذا توفرت شروطها فإنها تصح ويقبلها الله. فما هي هذه الشروط؟ الشروط 3. أولا الذنب الذي أنت عليه تقلع عنه فورا. يعني أنت مثلا تركت الصلاة هذا اليوم، هذا الذنب العظيم. أول شرط التوبة هو أن تبادر فورا إلى الصلاة. هذا هو الشرط الأول، الإقلاع عن الذنب. الشرط الثاني الندم على ما فات، تندم في نفسك وتشعر بالحسرة والألم لأنك فوتت أو ارتكبت هذه المعصية. والشرط الثالث هو أن تعزم في قلبك أن لا تعود. اليوم فاتني الصلاة أستغفر الله وأتوب إليه، لن أعود إلى هذا أبدا وأنا نادم. هذه. وإذا كان الذنب الذي ارتكبته فيه حق لأخيك المسلم فهناك شرط رابع. ما هو أن تتحلل منه وتطلب منه المغفرة والعفو، أو تعطيه حقه، أو إذا ما أمكن على الأقل تدعو الله له أن يعوضه على ما أخذت من حقه. إذا توفرت هذه الشروط فأنت بإذن الله من المتقين، وهذه التوبة تمحو عنك ما ارتكبت من خطيئة مهما عظمت. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. الكفر اللي هو أعظم الذنوب إذا تركته وتمت منه يغفر لك. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لعمرو بن العاص ألم تعلم أن الإسلام يجوب ما قبله والحج يجوب ما قبله والهجرة تجوب ما قبلها. يعني هذه الأشياء كلها
تمحو ما سبق من الخطايا. ولذلك كان ديدن السلف الصالح أنهم كلما أخطأوا رجعوا. أول سبب، أول خطوة يخطوها المسلم إذا وقعت له خطيئة أو ذنب أن يتوب إلى الله ويرجع. ثم بعد ذلك يكثر من الطاعات حتى تكون هذه الطاعات ماحية، كما قال الله تعالى في قوله تعالى ايش؟ أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. وهذه الآية نزلت في رجل جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إني أذنبت ذنبا فطهرني. يعني طلب من النبي صلى الله عليه وسلم أن يقيم عليه الحد لأنه ارتكب ذنبا، فلم يلتفت إليه النبي صلى الله عليه وسلم وتركه. بعدما انتهت الصلاة نادى الرجل فقال له ألست حضرت معنا هذه الصلاة؟ قال نعم. قال اذهب فقد غفر الله ذنبك، لأن الله تعالى يقول إيش؟ أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. فإذا هذا من فضل الله أنك إذا ارتكبت خطيئة، هذا الرجل الذي جاء النبي صلى الله عليه وسلم ارتكب ذنبا ولكن هذه الصلاة محت عنه هذا الذنب، لأنه واضح من مجيئه إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه تاب، والتوبة تكفي وتمحو الخطيئة. فإذا أتبعها بالعمل الصالح كان ذلك أدعى لأن تمحى عنه خطيئته. فإذا هذا فضل من الله عظيم ومنة على عباده ليقبلوا إليه. ولكن الشيطان يحاول أن يحول بين المسلم وبين هذا الباب العظيم المشرع من فضل الله، فيؤخر عليه التوبة ويقول أنت تبت أمس ورجعت اليوم، ويجعله يسوف ويقول إذا كبرت إذا تخرجت إذا فعلت أتوب كذا، فيكون ذلك سببا لأن تبتعد عنه التوبة أبعادا كثيرة. لأن القلب مثل الكوز، كما جاء في الحديث إذا أذنب العبد ذنبا نكتت نكتة سوداء في قلبه، فإذا تاب ورجع محيت تلك النقطة السوداء، فإذا أذنب ذنبا آخر ولم يتب نكتت نكتة أخرى سوداء، فإذا أذنب آخر ولم يتب نكتت نكتة أخرى سوداء، حتى يجتمع الذنوب على قلبه فيصبح قلبه أسود ما ينضبط، مثل الثوب الذي تلبسه لمدة شهرين أو سنة ما ينضبط. كذلك القلب يتراكم عليه الذنوب، لكن القلب الذي كلما أذنب صاحبه يتوب فورا ويرجع هذا يبقى أبيض صافي. وأما القلب الآخر فإنه يصبح كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. ولذلك كان السلف رضي الله تعالى عنهم كما معروف في سيرتهم أنه الواحد منهم إذا ترك ليس ذنبا، إذا ترك فقط، كان ابن عمر إذا نام عن ورده في الليل ولم يصليه صام اليوم التالي حتى يمحو ذلك، مع أنه ما أخطأ، إنما ترك فقط أمرا كان مما يقربه إلى الله. فكيف لو أذنب ذنب يتوب فورا ويرجع ويأتي بعمل آخر. ويروى عن بعضهم أنه كان إذا اغتاب أحد غيبة يتصدق بشيء في اليوم التالي أو يصوم اليوم التالي وهكذا. إذن هذا هو المنهج الذي علمناه الرسول صلى الله عليه وسلم، وجاءت هذه الوصايا لتؤكده. Beliau hafizahullah ta'ala menjelaskan tentang hak kedua, ya. Tentang hak kedua yaitu hak seorang hamba, yaitu pada kalimat wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamruha, dan ikutilah keburukan dengan kebaikan-kebaikan, niscaya kebaikan-kebaikan tersebut akan menghapus keburukan. Niscaya kebaikan-kebaikan tersebut akan menghapus keburukan. Dan ini kata beliau merupakan karunia Allah Subhanahu wa taala. Merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, ya, yang Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan, ya, kesalahan-kesalahan, akan menghapuskan dosa jika seorang itu melakukan kebaikan-kebaikan. Dan bukan hanya sampai di situ saja kata beliau, tetapi kebaikan itu akan dilipat gandakan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kebaikan tersebut pahalanya akan dilipat gandakan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah mana ya dosanya terhapus kena kebaikan, kebaikan tadi juga dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Nah, maka ya ini merupakan salah satu keutamaan, salah satu karunia, salah satu nikmat Allah Subhanahu wa taala yang paling besar atas hamba-hambanya. Kemudian ya beliau juga menjelaskan ya, dan ini ya menunjukkan ya bahwa ucapan Nabi ini adalah ucapan yang benar, di mana beliau Shallallahu Alaihi Wasallam setelah memerintahkan takwa ya, setelah memerintahkan untuk bertakwa ya, beliau memerintahkan untuk banyak melakukan kebaikan. Yang maknanya apa? Yang makna takwa sudah dijelaskan tadi ya. Makna takwa itu sudah dijelaskan, yaitu ya kita jadikan antara diri kita dan hukuman Allah itu benteng, yang mana benteng itu dibangun dengan cara melaksanakan perintah dan menjauhi menjauhi dosa. Itulah takwa. Nah, ketika dalam perjalanannya ya, ketika dalam perjalanan manusia itu bertakwa kepada Allah, pasti dia pernah melakukan dosa ya. Pasti dia pernah melakukan dosa. Maka kata beliau ya, salah orang yang berprasangka bahwa muttaqin, orang yang bertakwa itu mereka tidak pernah berbuat dosa. Salah ya. Hatta orang yang bertakwa juga pasti pernah berbuat dosa. Karena berbuat dosa itu kata beliau tabiatnya manusia. Ya. Tabiatnya manusia ya, sebagaimana dalam sebuah hadis, setiap anak manusia itu pasti pernah berbuat salah. Dan sebaik-baik orang yang berbuat salah adalah mereka yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, ya, orang yang bertakwa bukan berarti dia tidak pernah berbuat salah ya. Dalam perjalanan ya menuju Allah Subhanahu wa taala, pasti dia pernah melakukan kesalahan. Cuma yang menjadi titik istimewanya bagi orang yang bertakwa ketika ia melakukan kesalahan ya, dia cepat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia melakukan kesalahan, dia cepat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, cepat beristighfar, cepat bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sebagaimana yang Allah jelaskan dalam Al-Qur'an, fastaghfaru lidzunubihim ya. Mereka lantas ketika melakukan kesalahan, mereka cepat-cepat minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga mereka tidak terus-menerus dalam berbuat dosa. Inilah ya titik keistimewaan orang yang bertakwa. Jadi sekali lagi, orang yang bertakwa itu bukan mereka yang tidak pernah melakukan kesalahan. Orang yang bertakwa adalah orang yang ketika melakukan kesalahan, dia sadar langsung kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ya Nabi ya Sallallahu Alaihi Wasallam itu menyuruh umatnya untuk banyak-banyak beristighfar ya. Sampai-sampai beliau sendiri ya, Sallallahu Alaihi Wasallam jelaskan, saya ya setiap hari beristighfar kepada Allah sebanyak 70 kali, kata beliau. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini menunjukkan apa? Menunjukkan ya di antara ciri orang yang bertakwa itu adalah banyak-banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara ya selain istighfar juga ya, orang yang bertakwa itu banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kata beliau, taubat ini memiliki syarat ya. Taubat ini memiliki syarat ya. Apabila terpenuhi syarat ini, maka taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun apabila ya hilang satu syarat dari syarat taubat, kata beliau taubatnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara syarat taubat, kata beliau, adalah bersegera atau berlepas diri dari dosa. Bersegera untuk meninggalkan dosa. Ya, misal beliau contohkan, kalau dia itu tidak sholat, ya, maka makna bergegasnya adalah kembali untuk sholat. Ya, makna bergegas untuk meninggalkan dosa adalah kembali untuk sholat. Karena meninggalkan sholat itu adalah salah satu dosa besar. Wajib seorang bertaubat. Taubatnya syarat pertama, ya dia langsung kerjakan sholat. Ya. Kemudian syarat yang kedua adalah adanya penyesalan yang mendalam dalam hati seorang. Ya. Karena dia telah melakukan sebuah dosa. Jadi adanya rasa penyesalan ya. Itu syarat yang kedua. Syarat yang ketiga kata beliau, adanya azam atau tekad kuat untuk tidak mengulangi dosa yang sama ya. Tekad kuat untuk tidak kembali berbuat dosa. Kemudian kata beliau, jika dosa itu berhubungan dengan hak manusia, ada syarat keempat yang dinamakan istihlal ya, minta dihalalkan, minta diselesaikan di dunia. Ini kalau bisa. Kalau tidak bisa, kata beliau, cukup dengan mendoakan ya, cukup dengan mendoakan ampunan bagi orang yang telah kita berbuat dosa kepadanya. Kemudian ya, bahwasanya
apa namanya, taubat ini ya, taubat ini adalah menghapus dosa ya, taubat ini adalah menghapus dosa ya, sebagaimana kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, al Islam yajubbu ma qablah, Islam itu menutup, menghapus dosa-dosa sebelumnya. Jadi kalau ada orang kafir ya, orang kafir dia masuk Islam, maka Islam itu menghancurkan dosa-dosa di saat kafirnya. Begitu juga kalau seorang itu berbuat dosa, ya sudah, dia sudah masuk Islam dan dia berbuat dosa, kemudian dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka taubat tadi juga menghancurkan dosa-dosanya, menghapuskan dosa-dosanya. Selama, kata beliau, selama taubatnya itu terpenuhi syarat-syaratnya. Nah, selama taubatnya itu terpenuhi syarat-syaratnya. Kemudian selain bertaubat, dianjurkan baginya untuk memperbanyak ketaatan-ketaatan, untuk memperbanyak ya kebaikan-kebaikan ya. Kemudian beliau mengutip sebuah ayat, innal hasanati yudhibna sayyi'at, sungguh ya kebaikan-kebaikan itu akan menghilangkan keburukan-keburukan ya. Sungguh kebaikan-kebaikan itu akan menghilangkan keburukan-keburukan. Ayat ini turun perihal seorang yang datang kepada Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, aku telah melakukan sebuah dosa ya Rasulullah, aku telah melakukan sebuah dosa dan ingin dihukum orang tersebut. Kemudian ya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam menunggu wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika turun ayat ini, kemudian Rasul tadi menemui orang tersebut ya, apakah tadi kamu sholat berjamaah bersama kami ya? Apa kamu tadi sholat berjamaah bersama kami ya? Kemudian orang tadi menjawab, iya, sungguh Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan ayat perihal kamu, intinya innal hasanati yudhibna sayyi'at, sungguh kebaikan-kebaikan yaitu akan menghilangkan keburukan-keburukan. Karena dia telah melakukan sholat bersama Rasul, maka sholatnya itu ya menghapuskan dosa yang pernah ia lakukan. Oleh karena itu, ini merupakan ya keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala, karunia dari Allah Subhanahu wa taala ya. Namun dalam perjalanan juga di sana ada musuh manusia yang senantiasa menghalang-halangi manusia dari bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada setan yang senantiasa menghalangi jalan manusia untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membisikkan ya kepada orang yang ingin taubat, nanti kamu masih muda, nanti masih banyak waktu, nanti hingga akhirnya orang tersebut pun jauh tidak jadi bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jauh tidak jadi bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian perlu difahami juga, kata beliau tadi, bahwasanya ya jika seorang itu ya melakukan dosa, kemudian maka akan ada satu titik hitam dalam hatinya. Jika dia beristighfar kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, titik hitam tadi akan hilang. Namun jika dia kembali berbuat dosa, maka titik hitam tadi kembali ya menutupi hatinya hingga hatinya terpenuhi dengan titik-titik hitam tadi. Ini maksudnya apa? Maksudnya adalah setiap kali seorang berbuat dosa, maka setiap kali itu juga dia harus bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini juga ya pernah dilakukan oleh para salaf. Di antaranya Umar bin Khattab ya. Apabila terlewat darinya wirid malam hari ya, biasanya ya melakukan wirid di malam hari, baca Quran ya, baca sebagian hizab dari Quran di malam hari, lantas Umar bin Khattab ini lupa nggak baca ya, maka besoknya Umar bin Khattab itu adalah puasa untuk menebus dosa kesalahannya tadi. Kemudian juga ya, di antara dari mereka ada yang ketika mereka tuh nggak sengaja menggibahi seorang ya, maka untuk menutup dosa gibahnya itu bersedekah atau melakukan puasa ya, intinya ikutilah kesalahan itu dengan kebaikan. Dan ini beliau ulangi lagi bahwa orang yang bertakwa itu bukan orang yang tidak pernah melakukan dosa, tetapi orang yang bertakwa itu orang yang jika berbuat dosa dia langsung beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah.